Ayuh, dia dah tersepit dah kat tengah. Haa, janganlah weh. Oh my god, aku tak payah takutlah dengan Atika ni. Bukan boleh buat apa-apa pun. Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Hi guys. Okay guys, so hari ni kita nak buat reaction lagi kepada chat seram daripada macam biasalah daripada channel seram kita. Disebabkan aku rasa macam dah lama sangat aku tak buat reaction kat chat seram daripada channel seram kita ni. So kita akan tengok bersama-sama. Kali ni dia macam ada unsur-unsur K-pop sikit. So aku rasa you good. So marilah kita tengok bersama-sama macam biasa. Jangan lupa untuk tekan subscribe dekat channel seram kita, okay? So hari ni kita akan react kepada kisah Psycho Atika Seram. Aku macam bau benda ni berunsur-unsur K-pop BTS, something like that. Ah, macam tu. Seram kita. Terkejut. Kim Atika bapa. Aku bencilah BTS tu. Tiba-tiba. Kau kenapa? Asal tu? Kau jangan macam-macam. Punya apa benda tu? Aku ni fan BTS kan, ada yang kena buat apa. Kau jangan doh buat main dengan ARMY. Oh, bukan BTS K-pop. Bongok. Lah, sabar je lah. Asal tu? Gedik. Macam aku ke? Sibuk nak bermanja dengan mak. Eh, lantak dia lah. Gila kau kenapa toxic? Tiba. Aku tahulah aku ni anak angkat je. Oh. Dia. Oh, dia ada adik-beradik angkat. Oh, faham? Tak suka lah dengan Patricia. Dia selalu dapat benda-benda best dengan mak ayah dia. Dia mesti nak sabotaj Atika. Atika pula. Patricia. Aku dah kata dah. Nak sulit Patricia. Nanti bila dah tak ada mesti mak ayah. Oh my god, asal doh. Sampai macam tu sekali. Janganlah doh. Nanti mesti diorang belikan macam-macam dekat aku pula. Sebab aku je nak. Sebab Patricia okay tak idea tu. Oh my god, no. Jap. Nantaklah kau nak cakap apa. Nantak kau nak cakap apa, aku tak ambilkan aku. Apa saya ada plan siut? Dah kenapa sampai nak colik bagai? Itulah tu. Bagus member dia ni. Itulah pasal.
Bapak lah. Tak kena pulang macam tu. Ha? Sumpah degil tu Atika ni asal. Degil siap Atika ni. Psycho! Betul? Ih, seram ah. Bapak. Oh my god, bapak ah. Ye, bapak ah, apa hal dia ni? Ni cakap aku tak bagi tahu. Ew. Ye, Batisha dah PM dia siut. Ayuh, dia dah tersepit dah kat tengah. Ha, janganlah weh. Oh my god, aku tak payah takutlah dengan Atika ni. Bukan boleh buat apa-apa pun. Ayuh weh. Eh, seramnya. Ya Allah, sumpah. Ada member kot. Dia dah keluar rumah. Aku dah settle. Bapak. Psycho tu. Thank you sebab tolong aku. Ni dia nak buat apa ni? Ni meremang buat mak. Macam tu je. Ya Allah, apa jadi? Tak komen apa ni? Oh. Faham. Macam tu je. Settle lah. Hati kau buat semua benda tu lah kat kawan-kawan je. Bapak seram tu. Psycho. Okay lah guys. Kalau korang nak tengok, aku akan tinggalkan link description. So jangan lupa tengok. Jangan lupa tekan like dekat channel seram kita. Aku tak tahu apa kesudahan dia. Mungkin lah nanti dia akan bagi tahu. Okay guys. So aku rasa tu sahaja untuk video kita hari ni. And I hope I'll see you guys again in my next video. Macam biasa, kalau korang suka video aku, jangan lupa tekan like. Dan jangan lupa tekan subscribe dekat channel aku. Jaga diri and always stay safe. Bye. Bye. Mwah.